A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah semua alhamdulillah insyaallah kita dah bincang banyak perkara dah sepanjang hari ni. Uh, dan terakhirnya delete kepada question So usrah ni macam mana sebenarnya Dalam dalam konteks apa yang kita dah bincangkan Daripada pagi ni Kita dah bincangkan hakikat bahawa Kita ada tugas dalam hidup kita ni Kita nak tak nak Kita tak nak hidup kita berakhir dalam keadaan tugas kita tak selesai Dan kita dah bincangkan tugas umbudiah Ubudiah dan Khalifah Dan sebenarnya lepas tu banyaknya Terfokus agak besar kepada tugas Khalifah eh, Sebab tugas tu yang um, ramai orang susah nak membayangkan apa nak kena buat eh, sebagai khalifah eh. Uh, sampai kepada tanggungjawab tanggungjawabnya uh, betapa besar tugasnya uh, perlunya secara berjamaah um, Albana punya uh, nak kata apa eh, bila dia present apakah yang sebenarnya Ikhwan buat dan leads kepada persoalan pasal usrah dan hari, dan sampai ke titik ini kita sambung dengan yang kita panggil sejarah usrah eh, sejarah usrah Now, um, sebelum kita mula tentang Pembincangannya, so nak nak, nak dapat gambaran juga sedikit sebanyak pengalaman ataupun ialah sedikit sebanyak um, konteks antum sendiri uh, dengan usrah eh. Uh, walaupun ada assumption umum mana rasa tapi tak apa kita pergi kepada ni so seperti biasa uh, pergi menti.com so anda nak dapat gambaran kat sini lah uh, berapa lama dah And of course, anak assume semua memang datang yang datang LKD ni memang grup-grup yang memang ikut usrah kan. Uh, so, dah berapa lama? Dan mungkin ada juga yang pernah buat usrah. So, uh, harap boleh nampak kat situ. Menti.com, kod uh, 29698626. Dan of course ada beberapa soalan seperti biasa So siapa yang dah jawab yang soalan pertama Boleh terus soalan jawab soalan yang seterusnya lah Okey, so alhamdulillah satu yang dah jawab. Tiga tahun pernah bawa usrah. Okey, lima nasium tu lima tahun ke lima usrah yang dibawa tu lagi mantap. Nasium lima tahun ni enam tahun pernah bawa usrah. Okey, kebanyakannya pernah bawa usrah sini. Dua tahun pernah, tiga tahun, lima tahun ikut usrah, tiga tahun bawa usrah. Masya Allah. Ini pengalaman bukan cancalang ni. 5 uh, lima tahun ikut usrah, tak pernah bawa. Ikut usrah empat tahun join, tak pernah bawa. Enam tahun pernah, Alhamdulillah. Pernah ikut baru dua tahun, satu pernah, satu pernah bawa. Satu tahun kot eh. Bawa usrah dua tahun, ikut usrah lapan tahun. Wow. Ya, ja, kalau lapan tu maknanya dari sekolah rendah ke eh. Uh, lima tahun, tak sure berapa tahun bawa usrah. Lama sangat sampai dah tak ingat ke? Tak ambil, tak, tak ambil tahu sangat. Ikut tujuh tahun dari dajah lima. Ba'usrah. Okey. MashaAllah. So, rata-ratanya. Uh, ramai juga yang dah lama-lama ni kan. Hmm, bagus. Of course. Um, bukanlah kita nak membezakan lama. Tak lama. Tapi anda just nak dapat gambaran. Okey. Audience kat sini. Uh, kategorinya begitu eh. Okey. Apa ni? Ikut empat tahun. Ba'usrah 2 tahun. Okey. Okey, insyaAllah. Teruskan menjawab. Ha, tapi, sementara itu, anda akan terus ke page yang seterusnya, nak tengok ha, jawapan masing-masing. Perasaan terhadap usrah dan sebarang persoalan terhadap usrah, kalau ada. Uh, suka usrah. Rasa beruntung dapat kesempatan berada dalam usrah. Okey. Rasa secure. Seronok. Usrah buatkan saya mendalami lagi terbiah. Usrah buatkan saya mendalami lagi terbiah. Okey. Seronok dapat mengingatkan kita tentang hidup yang hakiki. Best sebab boleh jumpa kawan. Maknanya kalau tak usrah tak boleh jumpa eh. Uh, rasa terisi jiwa. Best ada circle sendiri. Satu slot yang boleh kongsi macam-macam benda best. Uh, interesting. Happy sebab rasa berjalan di jalan yang betul. Rasa ada tempat untuk tanya tentang Islam. Uh, rasa rindu kalau dalam seminggu tak ada usrah. Menarik. Suka kalau suka sangat tual, eh, suka sangat sebab dapat rasa kemanisan dalam ukhuwah. Best time ikut usrah tapi seram sikit time bawa usrah. Best sebab usrah spotting. Oh, menarik juga tu. Tertanya juga tu. Spotting tu maksudnya apa? Apakah maksud usrah tu spotting? Maknanya gayanya santai eh. Ke spotting, nak datang ke tak datang pun tak kisah. Apa maksudnya? Terus je bila dapat bawa usrah dalam masa sama takut tergecin dalam tarbiah seronok. Cuma ada cuma kat sini ni apa? Ah uh, suka dapat peringatan jika terpesong sikit atau leka. Alright. Izlis mina nak min saah. Okey. Oh ni ada soalan ni. Eh? Macam mana kita nak tahu usrah kita tu adalah usrah yang betul-betul ikut tarbiah? Adakah dengan ikut silibus? Okey menarik. Nanti kita akan bincangkan. Menjaga diri, oh, sorry, menjaga diri dari, hmm? menjaga diri dari dan memaksa diri untuk sentiasa perbaiki diri. Feeling dia uh, naik turun, suka dan kurang. Soalan betul ke? Kalau ada orang kata usrah ni satu usrah dah kurang relevan sekarang. Satu usrah dah kurang relevan. Hmm, satu usrah dah kurang relevan. Maknanya kena banyak ke apa? Ha, tak pasti adakah anda memahami soalan tu dengan tepat. Adakah maksudnya uh, dah tak relevan, dah satu usrah je baik usrah banyak-banyak. Macam tu ke? Ke usrah dah tak relevan, Ha, tu nak tak sure. Okey. jap ni ada page ketiga ke? Tak ada. Oh ada. Nak usrah di IPT? Nak usrah lepas grad? Kenapa? Semestinya tak ada kenapa kat situ. Nak sebab usrah act peringatan. So, dia dah perlukan peringatan. Nak supaya rohani sentiasa dijaga, nak sebab nak jiwa sentiasa dibasahi dengan terbiah, nak sebab yakin dengan kekasan, nak supaya dapat follow up masing-masing dengan kehidupan, nak sangat masih nak sebab takut diri jauh sangat dalam tarbiah. Apa ni? Takut diri jauh sangat dalam tarbiah. Takut diri jauh sangat. Allah Alam. Nak sebab takut tergelincir Of course nak supaya ada gang Untuk selalu make sure kita ada landasan yang betul uh, Nak sebab boleh tahu macam mana nak berhadapan dengan satu Yang kita tak pernah jumpa nanti hmm, Interesting Sangat memerlukan Okay Tak ada yang kata tak nak eh Sebab dunia luar lebih mencabar Alright Oke okay, jazakallahu khairan, dan jazakumullahu khairan khasirah. dan of course teruskan memberi uh, respon bagi yang tengah uh, menulis lagi. Uh, now sedikit uh, tadi kita dah taaruf uh, dan ini sedikit tambahan di portion-portion yang tertentu eh. Like. Um antum dah tahu nama dan uh, bekerja di mana? Maksudnya um, rasanya ada dah disebut tadi ana lahir dekat situ dan kenapa lahir dekat situ? bukan kenapa nak kata macam macam mana boleh lahir kat situ hasil daripada parent yang belajar di situ ikut usrah berbaitul muslim dan lahirlah anak kat situ eh sama juga zaujah eh so kita orang ni dari lahir pun ada cerita usrah kat situ lah uh, bukan usrah kita orang tapi usrah parent eh maksudnya parent kenapa dia mereka berkahwin um, uh, yalah setelah disusun dalam sistem usrah eh <coughs> uh, so semula kat situ Sekolah rendah, Anak tak boleh recall sama ada, us, ada usrah ke tak ada. Tapi sekolah menengah, Adalah. Ada usrah. Cumanya, Anak ni kategori yang, Sebab bila tengok respon Antum tu, Mantap lah. Anak ni kategori yang, Habis je sekolah, Alhamdulillah, Tak ada orang boleh paksa aku usrah lagi. Anak, Anak mak lega dah tak perlu usrah-usrah dah. So, Anak kategori itu eh. Um, um, dan masa Anak masuk Intech, Tiba-tiba salah seorang daripada, Yang kat sini, Anak tak nak tunjuk siapa, Tapi salah seorangnya, Masuk Intech juga, Dan dia drag Anak ikut usrah balik eh. Kan. Walaupun sepanjang dekat Hirak, Anak sekolah Hirak kan uh, Sepanjang Hirak tu Kita tak pernah lah kawan sangat pun uh, Kalau Antum Tak tahulah ni masih ada ke dalam kelas Antum kan uh, Kadang-kadang anak kelas ni dia ada klik yang berbeza eh. uh, Dia duk klik depan-depan Duk -depan, eh. depan tanya cikgu Anak duk klik belakang kutuk orang depan uh, Macam tu lah So kita orang tak ngam sangat masa ke sekolah Tapi uh, start ngam tu masa uh, lepas, lepas tu lah uh, Sebab dia masuk intake sama dengan anak So dia tarik balik anak ikut surah Anak jenis malah nak lawan, nak ikut je lah. Kemudiannya, masa anak cerita tadi, bila kegawatan ekonomi, anak pergi ke unit 10, anak semerdeka kali kedua. Eh. Dua kali anak berjaya lari daripada usrah. Um, unfortunately, mamak yang sama tu datang masuk juga dan dia drag sekali lagi anak <laughs> masuk usrah. Eh. Um, so, quite interesting. Dan anak pertama sekali bawa usrah, anak rasa kat unit 10. Um, bawa tanpa faham apa sebiji abu lah. And bawa ikut silibus je. Awak nak bawa ni, bawa orang ni kan. Ha, baca jelas selibus syllabus tu. Ha, baca kan. So, sebab tu anak usrah semua tak menjadi langsung. Um, dan kemudian, masa anda masuk UPM, uh, dekan masa tu, ikhwah, dia assign untuk anda bawa uh, usrah pimpinan pelajar uh, engineering dekat situ. Sempat bawa sekejap je. Um, sebab lepas tu, macam anda sebut, anda lari ke uh, UIA. Uh, UIA Gombak. Um, di UIA, uh, ok, masa ni, anda masih usrah Uh, nak kata apa eh? Masa ni anak usrah di mana eh? Ma anak masih berulang lah usrah, usrah di Serdang eh. Kemudian anak di UTM pun nama di Pasing. So, sama usrah di UTM. Uh, anak ingat lagi. Anak saya kenangan anak takkan lupa kot. Bila anak sampai UTM ni. Ikhwah-ikhwah di UTM tahu anak sampai. Dia mesej anak eh. Akhir. Uh, malam ni kita akan jumpa di sini-sini-sini. Uh, kita akan bincangkan ni-ni-ni. So insyaAllah kalau anda ikhlas nak berjuang untuk agama Jom lah join So tu jemputan anak eh. Masa anda sampai-sampai anda terus dapat jemputan untuk join ikhwah Malam tu ada ada perbincangan eh. Bila anda ber baca berkali-kali Dan anda tersangkut kat Dia kata jika anda ikhlas nak berjuang untuk agama ha, Join, join, join Dia kata anda Alamak aku tak cukup ikhlas lah ha. Anda tak pergi Esoknya dia marah kan. Kenapa tak datang? Lama punya punya lama dia tunggu. Mana kata hantar kata kalau ikhlas datang kan. Mana tak datang kan. So dah pula kan. So anyway dia kata lah kita orang tulis tu nak bagi semangat sikit Anyway itu karakter Ana dulu eh. Um, kemudiannya um, first time sebab Ana masa berusrah di unit 10 di IPTS amat berbeza eh, dengan UTM Skudai which is IPTA IPTA biasanya ramai orang Islamik pun lebih ramai kalau kat UTM pun, ada kelab ikhraq masa tu, ada wajihah dan sebagainya. So, amat berbeza dengan IPTS yang panjang cerita lah. Um, kemudiannya, first time Ana bawa Ana jaga sistem usrah adalah di Intech lah. Uh, itu pun satu cerita juga eh, bila di passing kepada Ana tu kan. Ana balik-balik, habis master, Ikhwa kata, oh, Ana dah sampai sini eh. Malam ni free, jom datang. Ana datang, tiba-tiba dia kata, sebenarnya Ana nak pindah ni. Uh, so, Alhamdulillah, Arissa ada, uh, Ana serahkan kepada Dintag. Tiba-tiba kan, tak pasal-pasal. So, Ana start lah bawa belajar menyusun sistem usrah um, Kalau siapa yang kenal dua batch yang Ana jaga kat situ, amat berbeza lah. Uh, amat berbeza batch yang pertama yang Ana bawa dengan batch kedua. Eh. Batch pertama tu, kalau Ana just kongsi kat sini, um, Ana ingat lagi, satu meeting tu, Ana ada meeting um, di, di kawasan Shah Alam. So um, yang jaga uh, tarbiyah di salam tu tanya, oh hantar jaga intak eh? Uh, boleh cek tak satu kes ni? Dan dia kata lah ada kes ni ikhwah di negeri tertentu tu, uh, anak dia kat intak dan anak dia komplain. Uh, anak dia komplain minta tukar usrah. Dia kata sebab anak dia punya lah hamba dan punya lah tak best dia usrah tu kan. Dia kata okey lah, anak-anak cek. Uh, bagi, minta dia bagi nama kan. So pak cik tu bagilah nama. Rupanya nama anak usrah anak. Anak masa tu kontrol je kan okay, okay, saya akan siasat lah Siapa bawa usrah dengan Padahal anak yang bawa So, masa tu lah baru tahu Ya Allah, hamba rupanya aku bawa usrah kan uh, Di muhasabah saja direct oleh Allah ketika tu um, Of course, lepas tu baru uh, Perubahan yang signifikan lah Dan of course, uh, masa batch yang kedua tu Baru anak tahu Oh, usrah ni rupanya untuk ni Nak bawa ke sini dan sebagainya So, siapa yang ikut usrah orang Yang tak tahu nak pergi mana Dengan yang tahu tu Amat berbeza perasaan dia Anyway, lepas tu Ana sambung di Perancis. Perancis ni pun interesting. Bila mana uh, dia tak macam siapa yang pergi kalau pergi ofis ni. Kalau yang pergi UK contohnya. Uh, so, ramai orang Malaysia kat satu terbandar tu eh. Tapi kalau di Perancis ni macam bila sembang. Eh, kau kat sana ramai tak student Malaysia? Ada lima orang. Oh, ya, ramai eh. Nah, macam tu. Maksudnya lima orang dianggap ramai orang Malaysia kat situ eh. So, maksudnya kalau nak bentuk usrah tu lagi mencabar eh. Sebab tu dia jadi mainly usrah online. Dan nak ajak orang usrah pun kat situ baru anak belajar benda yang anak tak pernah tengok sebelum ni lah dia kena naik train pergi 2-3 jam kat sana sembang dengan mak-mak tu sampai boleh convince dia untuk ikut surah sebab kita ada window of opportunity tu sikit je kan kita singgah kat situ sekejap nak ajak usrahan so um, biasanya memang pada anak anak guna word gerila lah. pergi sana cari jalan sembang-sembang ada peluang je keluar whiteboard dari whiteboard kecil tu dalam bag oh, ting tong bagi daurah terus nak tak usrah? Eh? So, interesting. Uh, uh, Ana banyak belajar di situ. Now, pengalaman Ana di... Sebab Ana duduk di Perancis eh. Uh, tak tahu antum boleh nampak ke tak ke sini. Mana nak tunjuk sikit. Uh, Ana duduk di Nevers. Mana pula? Ana pun dah lupa tulisan dia kat mana. Uh, oh, mana mouse sana ni? Uh, dia dekat Bogon. Mana Nevers ni tak jumpa? Ah ni Nevers. Oh, sorry. Ni bandar Ana, Nevers. Uh, di bawah sikit daripada Paris kat situ Now so uh, Ana duduk di situ um, Nak tahu usrah mint Ana eh? Usrah mint Ana seorang duduk kat sini uh, Seorang duduk kat situ Seorang duduk kat situ Seorang duduk kat sini Negara lain terus eh? Seorang duduk kat situ So uh, Itu interesting eh? Of course uh, usrah online eh? uh, Dan satu ketika tu Nakib duduk di sini uh, So kita orang Um, setiap minggu usrah online tapi dalam sebulan setiap kali kita akan pastikan ada salah satu minggu tu usrah kita panggil dulu DBL duduk bertemu lutut maknanya datang jumpa duduk bertemu fizikal lah so kadang-kadang semua travel pergi sini sini kadang-kadang pergi usrah dekat uh, Itali uh, dan sebagainya lah so pusing-pusing lah ikut giliran so untuk pergi usrah je belanja cukup besar lah kita orang masa tu eh uh, just untuk pergi usrah um, kemudian uh, masa nak ditugaskan bawa usrah ni, ni Eropah eh ni Eropah uh, Ana duduk di Perancis uh, Ana pernah bawa usrah uh, Rusia Dan Ana pernah pergi ke sana untuk jumpa dia orang Bagi daurah dan sebagainya Ana, Anak usrah Ana Usraana ada juga di Poland Ada juga di Czech Republic um, Dan um, anak usrah Ana Usraana, Macam ni? Ni kira cucu usrah lah Anak usrah Ana Usraana, seorang tu dia Dia kata dia nak, dia nak buka Jerman uh, So dia buka usrah kat Jerman Uh, itu pun mujahadah dia cukup tinggi eh. dia travel nak cari semua student Malaysia kat situ uh, ajak-ajak-ajak usrah sampai terbentuk usrah eh. um, kemudian seorang lagi bawa usrah di Spain ha, gitulah itulah cerita kita orang eh. um, dan maksudnya benda ni amat menuntut pengorbanan yang besar lah sebenarnya dan kontak financial masa dan sebagainya just nak pergi usrah naik train naik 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 ke terbang dan sebagainya now uh, of course ni, ni family tak apalah kan Nah, balik ke Malaysia masa tu pun anda rasa ada usrah yang paling lama anda pernah join adalah di situ eh. Maksudnya masa anda balik-balik uh, first time anda usrah ikut usrah di Gombak. Uh, sebab sebelum tu uh, walaupun anda, uh, anda belum tinggal di Gombak eh, anda just kerja di UAE tapi anda menetap uh, di Shah Alam. Ni sekarang lepas tu anda bila dah transfer ke Gombak, usrah dia start pukul 6 petang habis pukul 12 malam eh. Siapa pernah usrah macam tu? Uh, dan memang habis semua bahan di cover lah Maksudnya <coughs> Antara pukul 6 sampai maghrib Satu jenis bahan Antara maghrib dengan isyak Satu jenis bahan yang lain Antara isyak dan tu Satu jenis bahan lain Dan hujung tu koroya So itu usrah 6 jam um, Kat Perancis sebenarnya Anda pernah juga usrah Biasanya kita orang start Anda tak ingat dalam pukul 9 malam Dan kadang-kadang habis pukul 2 pagi Ataupun 3 pagi Sampai anak usrah pun minta Dia kata boleh tak Kita punya usrah ni uh, Sebab yelah Kalau usrah macam tu tu Esok akan ngantuk lah pergi kelas ni. Dia kata boleh tak Okey usrah kita ni sebab, supaya tak nak ganggu kelas kita buat 2 kali seminggu supaya pecah lah 9 hingga 12 9 hingga 12 eh. uh, sebab so biasa usrah tu 6 jam uh, so tu quite interesting eh. uh, first time anak jumpa anak usrah yang minta macam tu eh. uh, bukan kita yang nak pergi lama kan dia orang yang nak pergi lama um, bukan dia nak lama dia nak pendek kan supaya sebab tu dia minta 2 kali usrah seminggu eh. so itu pengalaman-pengalaman dan kemudian sekarang ni anak banyak anak bawa usrah di gombak termasuk di di UIA Now, ni semua pengalaman peribadi Ana dan dari, dari usrah yang menyebabkan salah satu topik yang Ana suka bincang ialah pasal usrah tu sendiri sebab Ana perasan um, Ana sendiri walaupun ikut usrah di sekolah uh, tapi Ana end up nak lari daripada usrah dan Ana tak terkejut lah kalau ada ada je ramai orang sekolah agama atau sekolah muslim yang lepas habis sekolah dia, dia tak nak dah usrah kan sebab Ana pun begitu cumanya anda beruntung bila ada orang yang uh, tak segan silu dan tak tak penat lelah untuk tarik anak balik eh. Um, tapi dia ada reason eh. Kalau kita tak tahu kenapa kita buat benda ni dan sebagainya, dia jadi gitulah kan. Ana pun tak tahu uh, apa benda ni. Dan beberapa grup yang Ana bawa yang awal tu pun dia mau kepada tanggungjawab. Uh, awak kena bawa tapi Ana pun tak tahu sebenarnya nak bawa dia ke mana kan. Nak cover jelah bahan. Uh, memang tak lah. memang tak menjadi. So penting untuk tahu usulan ni apa sebenarnya kan. Usulan ni apa eh. Now, Um, kalau nak buat statement begini eh? nak tak nak mesti usrah juga kalau kalau eh, kalau nak buat statement begini apa respon antum adakah respon antum exactly betul lah kan memang nak tak nak kena juga ataupun betul ke ni uh, apakah respon antum so uh, ha, ada yang nak nyatakan dan kalau ni Um, in term of argument eh, okay, kita pergi kepada satu lagi anda, anda tertanya juga um, mungkin sebab generasi yang tu mungkin dah perbincangan dia dah lain dan sebagainya anak anda interested to know juga um, ada dua soalan kat sini satu soalan ialah apakah hujah paling kuat yang tu boleh fikir ataupun Antum pernah dengar untuk justify kena ikut usrah juga dan kalau Antum dah jawab ini yang next ialah pernah dengar tak ataupun apakah hujah yang tu mampu fikir ataupun pernah dengar untuk justify tak yah tak perlu ikut surah pun tak apa. Ha, so ni bukan jawapan ni bukan pandangan masing-masing. Ni mau kepada argument yang paling kuat yang tu pernah jumpa apa? Ha, yang tuan rasa kuatlah macam oh tu hujah kuat tu untuk kata kena surah ataupun itu hujah kuat untuk kata tak payah. Regardless of antum setuju atau tak lah. just interested to know jenis-jenis hujah yang wujud di luar sana eh. So boleh kongsikan interested to know Tak pernah dengar lagi, Masya Allah. Oh, tak pernah dengar hujah yang kukuh untuk kata kena usrah. Eh? Oh, ini menarik ni. Sebab nak teruskan perjuangan Hazat Labanah. Okey. Lepaskan diri untuk berada dalam sandal Tobia. Ah, uh, okey. Tapi itu macam kalau jawapannya macam ni eh. Maknanya dia hanya valid untuk orang yang dah memang nak duduk atas landasan tarbiyah tak? Sebab kalau orang lain dia kata, oh tak ada kaitan dengan aku kan. Eh, Ikh kalau ikhlas nak perjuangkan agama, baik join. Kalau ikhlas nak perjuangkan agama, baik join. Maknanya baiklah. Better lah eh Better join eh Boleh jaga diri Daripada tersesat lagi-lagi Akhir zaman Interesting Supaya ada pewaris Untuk saya bahkan dakwa Wasilah paling efficient Mesti join Sebab Ada yang boleh Pastikan kita tak lari Ke jalan yang lain Jalan yang lain ni apa eh Jalan yang sesat ke Jalan Jalan style lain Untuk kekal dan luaskan Tarbiyah Okay consider as kita meneruskan sunnah Nabi oh menarik tu sunnah, macam mana kita kata usrah tu sunnah Nabi sebab usrah ni jalan paling sederhana hmm. jalan paling sederhana tu apa eh yang lain semua ekstrim berlaku eh menarik ni usrah ni salah satu jalan yang paling efektif untuk perbaiki diri sebab nakib atau pepan usrah akan follow up ok maknanya perlu untuk kalau kita nak dibina lah eh, bagi diri kuatkan ukhwah Oh interesting eh. Maknanya hu hujah paling kuat untuk kata Mesir Israel ialah ukhuwah. Uh ah eh? uh, kalau bersendirian boleh pergi laju, kalau berkumpulan boleh pergi jauh. So pilih sendirikan ni. Maknanya kalau nak laju pergi seorang-seorang. Ke ayat ni meng meng memberi indikasi bahawa kita kan nak pergi jauh. Uh, Mungkinlah kot. Eh? Nak ramaikan lagi orang yang berfahaman fikrah yang sama. Oh kenapa nak fikrah yang sama sangat tu? Nak pastikan diri tak tersasar dan ke depan yang mencabar. Nak pasang rantai tanya dakwa, okey. Kena join supaya boleh siapkan diri untuk hari esok. Hari esok ni apa ni? Hari mati eh? Ke hari... Adakah awak pasti awak akan sentiasa atas landasan yang betul dan tak akan tergelincir dengan dunia dan maksiat? Masya Allah. Uh, maksudnya kalau di sini di sendiri memang tak boleh eh, tak tak terjaga lah kan cara untuk tambah networking dan lino ni apa eh? macam word yang tak biasa guna kita manusia lemah perlukan orang lain untuk bersama-sama berjuang usaha mencapai alam. ok, interesting uh, nak tengok pula yang hujah yang lagi satu yang kata tak perlu masing-masing uh, ada cara tersendiri untuk jaga diri ok betul? maknanya kalau kita kata usrah tu untuk jaga diri kalau aku dah ada cara tersendiri untuk jaga diri tak payahlah jangan usrah kan uh, usrah dah tak relevan zaman sekarang ok uh, masa zaman bila dia relevan eh ada tempat untuk cakap kad ha? Ada tempat untuk cakap kad yang kita penat uh, Ada tempat untuk cakap Oh ni anda tak faham ayat ni uh, Usrah should be seen as kita tetap Terus tetap kenali history Islam Sekejap apa, apa maksud ni Usrah should be as seen as kita tetap kenali history Islam tu sendiri Ni maksudnya tak perlu jangan usrah sebab Okay, anda tak dapat connect the dot. Siapa yang nak explain dalam ruang chat ni pun boleh kalau kalau ada explanation ni. Eh. Minat masing-masing lah. Maksudnya apa tu? Maksudnya usrah tak masuk dalam hujah dia sebab based minat lah eh. Kalau minat join lah. Kalau tak tak ya. Popular orang jahil kata kubur masing-masing. Hmm. Okay. Interesting. Banyak orang usrah tak ada cakap macam tu eh. Jawapan biasa. Boleh je Google semua follow. Okay, interesting. Kan, kan ada cara yang lain untuk untuk ni. Kalau pandai jaga diri, tak apa. Okay. Maknanya nak kata kalau dah pandai jaga diri, tak yalah. Serangan. Terlalu busy. Hmm, okay. Boleh je dengar tazkirah hati-hati. Tazkirah hati-hati untuk tambah iman. Still boleh menyumbang tanpa janusrah, usrah. Alright. Konten ulang-ulang bosan. <laughs> Ha, uh, ni malang lah kalau asyik-asyik kena benda yang berulang-ulang. Eh. Usrah ni bazi masa. Pasal mouse sana ni makin ni. Dah habis bateri ke? Astagfirullah. Okay. Ada benda lain yang boleh jaga diri. Now, kebanyakan benda yang jawapannya kat sini ni macam memberi implikasi bahawa sebenarnya usrah tu kepentingan dia untuk jaga diri. Eh. Dan maknanya kalau orang dah retail jaga diri, tak perlulah. Ataupun usrah ni untuk dapat input. So, kalau dah dapat input dari tempat lain, tak perlu eh. Which is valid sebenarnya. Uh, kalaulah itu kenapa kita join usrah eh tak penting sangat usrah sebab banyak je source untuk dapat ha, betul usrah yang tak efektif okey oh, itu itu cerita lain tu bukan kerana tak perlu join usrah dia tak perlu join usrah yang itu <laughs> kecuali nak kalau dia kata kat sini usrah zaman sekarang memang dah tak efektif ha, semua jenis usrah eh usrah jenis politik hmm macam saya akan join usrah selagi mana tak ada unsur politik ni eh? menarik Uh, kalau dalam yang kita bincang-bincang tadi pasal negara apa semua tu ada usul politik. Macam ni. Okey. Uh, Jazakumullah khairan kisah Teruskan menjawab uh, Mungkin kalau kita sempat tengok balik Jawapan-jawapan yang lain Okey uh, Menarik eh Menarik-menarik jawapan yang Antum bagikan InsyaAllah Okey uh, So Bila kita cakap pasal usrah eh Kita berapa apa ni Wah, Cepatnya masa berlalu uh, Satu benda yang kuat interesting di Malaysia Ialah um, keunikan realiti Malaysia ni bila mana usrah tu agak mainstream um, maksudnya benda usrah ni macam kita boleh jumpa kat mana-mana eh even kat TV pun ada kat radio pun ada banyak sekolah pun ada um, Ana teringat lagi masa Ana cerita pasal Ana masa nak invite nak ajak orang pergi join usrah lah di, di Perancis eh kita orang masa tu buat daurah di di dapur main common kitchen Kenapa? Sebab kat situ je lah Dia orang duduk kat hostel Dan tempat yang ada Yang boleh nak ajak semua orang turun Kat kitchen tu lah So sambil, uh, Kita pergi tampal kertas kat dinding Ada yang duduk atas meja Atas kursi Atas sinki Semua lah kan? Uh, apa, Tempat dapur semua tu kan uh, Tu uh, Interesting eh? um, Lepas cerita tu eh ada ada yang buat muka macam tak convince lah. So, anda tanya. Tak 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 yakin ke apa yang dia ceritakan ni? Dia kata, bang, saya dah ikut surah kat sekolah dulu. Tak ada pun macam yang abang cakap ni kan. So baru anda realize rupanya usrah kat Malaysia ni ada macam-macam dan pengalaman orang yang ikut usrah ni macam-macam hence dia akan ada impression terhadap usrah tu yang berbagai-bagai eh. So kat sini ada satu isu lah. So anda bawa analogi ni. Andai kata kita ada satu box yang menarik ni dan kita nampak ada input yang masuk dan dia keluar output. So maknanya box ni ada satu sistem lah. Yang kita tak tahu benda tu tapi kita tahu oh benda ni masuk benda tu keluar. Dan kalau kita kata oh menarik ni kan. Kalau kita nak replicate box tu apa yang kita patut tahu? Kan basically kita kena tahu lah apa apa dalam tu kan. Kalau kita main taram je buat je lah letak box apa-apa kan. So contohnya kalau kita amat tertarik dengan secret recipe. wah oh, mantap secret recipe ni kan. Kenapa? Sebab kita tengok kek dia tu. Oh kek-kek sedap ni kan. Dan kita tahu dia punya dia punya bahan dia kan, ingredient dia, tepung, telur, gula, apa semua kita tahu. Um cuma nyalah katakanlah dekat belakang dapur tu kita tak nampak tapi dia adalah proses dia dia guna oven kan. So kita kata, okey aku pun nak buat jugalah. So kita ambil kuali kuali belanga kita ni. Kita masuklah bahan yang sama, exactly bahan yang sama. Dapat tak hasil yang sama? Hmm. Dapat tak hasil yang sama? Kek-kek yang sedap tu. Yang cantik tu. Tak eh. Hmm. Normally tak lah kan. Dia dia tak jadi cake macam tu. Dia jadi donat goreng ke apa. Tak tahu apa yang lain yang, jadi. Tapi kata, oh aku akan buat benda ni. Kita pun tepek logo secret recipe kat situ. Pak, secret recipe kat Belanga kan. Akan hasil yang sama tak? Ke still tak sama? Tak juga eh. Kenapa? Dua-dua secret recipe. Ni secret recipe. Ni pun secret recipe. Kenapa kata hasil lain pula? So kat sini kita boleh faham eh, bahawa dia bukan atas nama. Dia atas hakikat proses itu. Kenapa kenapa dia bawa analogi ni? Sebab begitu juga usrah. Eh. Tepek je nama. Ha, ni usrah ni kan? Apa yang kita buat kat situ tah? Sembang ke? Apa benda ke? Tak sama. Tak sama dengan usrah yang asal itu. Eh. So kat Malaysia ni quite interesting sebab kenapa usrah ni famous Sebab bila orang melihat usrah berjaya menghasilkan hasil-hasil hebat So dia nak replicate juga Tapi apa yang dia buat tu kadang-kadang majlis ilmu Kadang-kadang majlis tazkirah dan sebagainya Lepas tu dia tepek nama usrah Hasilnya takkan sama eh So kalau kita buat majlis ilmu dapat hasil majlis ilmu lah Majlis tazkirah dapat hasil majlis tazkirah Majlis memperingati tu hasil memperingati itulah kan So jangan expect just kerana namanya usrah hasilnya sama Ha, so, tu key point yang penting. Eh. So, kalau kita di desain bawa usrah, kita membawa tahap benda yang kita bawa. janganlah expect hasil macam hasil usrah yang asal tu. Dia ikut apa yang apa benda yang kita bawa tu lah kan. Ha, so, begitu. Eh. Hakikatnya begitu. dia bukan atas pada nama. Dia atas, atas apa exactly yang berlaku di dalam sistem itu. Eh. So, kat situ, kat situ yang datang pembincangan. Usrah ni apa sebenarnya? So, usrah ni apa? Now, um, bila kita sebut usrah... Um, anda nak bezakanlah antara usrah dengan likok usrah. Kalau nak tunjuk macam ni semua faham ke? Ke ada yang tak faham? Hmm, ada perbezaan bila kita sebut usrah dengan bila kita sebut liqa' usrah ataupun halaqah tu. Semua faham? Ke perlu syarahan? Tak faham eh. Now. Um us okay, dalam bahasa Arab, usrah ni apa? Hmm. Keluarga kan? Lekok, lekok usrah tu pertemuan keluarga lah kalau kita kata kan. Eh. So, yang berlaku setiap minggu tu adalah pertemuan keluarga tu kan. Betul? Kan. Uh, maknanya keluarga tu, keluarga tu. Kalau kita kata keluarga. Tapi, setiap keluarga kita ni setiap malam kita ada dinner bersama contohnya. Itulah lekok usrah kita. Contoh eh. So, pertemuan makan bersama tu adalah lekok keluarga tu. Tapi, keluarga tu sentiasa keluarga itu sepanjang masa. Betul kan? So, dia tak adalah macam pada waktu tu lah di ayah saya. Waktu lain bukan. Apa lah hub tu. Keluarga tu keluarga tu lah. ni waktu tu kita bertemu. So, sama dengan usrah eh. By right usrah tu, unit tu sepatutnya function dia sebagai usrah tu berterusan. Cumanya yang mingguan tu adalah lekok usrah. Pertemuan usrah. Dia jadi problem bila kebanyakan kita usrah tu dia jadi yang mingguan tu. Lekok usrah tu lah yang kita anggap sebagai usrah. Selain daripada lekok usrah tu, kita tak anggap dia sebagai adik-beradik kita ha, sebab tu dia jadi lain eh ha, sebab tu dia jadi lain contoh dan kalau Ustaz Muhaimin pun kan, dulu dia suka, dia suka tanya kata macam e -er, mana awak, kita ada tanya tak awak punya keluarga bila eh keluarga saya Rabu malam tak logik kan sebab mana itu bukan keluarga itu pertemuan kan? lekok itu eh keluarga kita keluarga kita lah kan? Okey, itu yang pertama eh. So, kita bila nak bincang pasal usrah sepanjang perbincangan kita ni, kita cakap pasal usrah eh. Kita cakap pasal group tu, bukan kita cakap pasal program dia. Bukan kita cakap pasal halakoh mingguan tu. Kita cakap pasal group itu. Boleh faham eh? Kalau ada tak faham apa-apa, boleh boleh terus tanya. Um, supaya apa ada kejelasan. Seterusnya, bila kita cakap pasal program tu eh, program mingguan eh. Lekok usrah tu adalah subset kepada usrah Ha. Maknanya usrah tu ada macam-macam dalamnya. Ada ahlinya, ada aktivitinya. Dan lekok usrah tu, yang usrah setiap minggu tadi tu. Sebab kita biasa guna word usrah je kan? Usrah mingguan kan? Yang pertemuan itu adalah salah satu elemen dalam usrah. Dan ada elemen-elemen lain eh. Dan usrah ni pula adalah elemen kepada manhaj taghiyir. Manhaj taghiyir ni atau kalau kita translate jadi metodologi perubahan. Yang kita cakap marati amal semua tu itulah dia. So maksudnya dalam mariti amal, siapa yang serius nak laksanakan mariti amal, salah satu elemen penting adalah usrah. Dia ada elemen lain yang penting juga. Salah satunya adalah usrah. Dalam usrah ni ada banyak elemen yang penting. Salah satunya ialah lekok mingguan. Itu ha, tu perkaitan dia. Okay, anda akan teruskan. Tapi of course, kalau ada benda-benda tak jelas, boleh terus tanya. So, kalau orang tanya, perlu ke lekok usrah ni? Kan, perlu ke jumpa setiap minggu ni? Untuk jawab soalan ni, dia kena jawab soalan ni dulu. Perlu ke usrah? Sebab kalau usrah tak perlu, pertemuan mingguan tu lagilah tak perlu. Tapi kalau usrah perlu, mungkin pertemuan mingguan tu jadi perlu. Ha, so, soalan besar ialah usrah ni perlu ke tidak? Eh? Ha, dan kalau kita tengok perkaitan tadi, untuk sebelum kita tanya usrah ni perlu ke tak perlu, manhaj tawhir tu perlu ke tak? Sebab usrah ni salah satu elemen manhaj tawhir, metodologi perubahan, mahrutik amal ni. Eh? perlu ke maritim amal ni? kalau kita kata tak perlu then by, by default usrah tu pun tak perlu sebenarnya uh, ni kita cakap dalam konteks usrah yang al establish eh uh, bukan kita cakap usrah apa-apalah kalau kita faham usrah yang lain eh alright, now kalau kita cakap dalam konteks masyarakat eh, katakanlah dalam masyarakat kita, ada orang yang ikut usrah, sistem usrah ada orang yang, kalau biasa dengar Robtul Amni, maknanya orang yang kadang-kadang datang program, program-program dakwah kita dan sebagainya, tapi dia tak ikut usrah tu luar sikit ada madu'u awam eh orang-orang awam di luar eh so masyarakat kita keseluruhan dan konteks yang kuning ni ada juga yang melekat dengan program-program kita dan ada yang memang join israh eh soalan ni, nah? golongan mana yang kita nak jadikan orang soleh adakah hanya dalam si sunnah ataupun termasuk sekali rabtul am ataupun termasuk sekali madu'u awam soalan dia golongan ni mana bila kalau kita cakap yang ni dia termasuklah yang dalam ni of course Hmm, tapi kalau kita cakap ini dia masuk dalam tapi tak masuk luar eh? So golongan mana yang kita sepatutnya target untuk jadi soleh hmm. Pandangan tu Semua eh Ada lagi jawapan Sepatutnya semua lah kan Tak bolehlah kita kita, kita nak jadikan Usara-usara oh. kita soleh tapi yang luar tu biar je lah dia tak Tanda ni apa? Kalau kita buat ceramah umum ke apa kan? Kan? Kita buat ceramah umum masuk semua kan? Uh, kuliah kat masjid ke ceramah umum ke apa-apa Kita memang mengajak orang untuk menjadi soleh. Betul tak? Now, soalan seterusnya. Golongan mana yang kita target untuk jadi musleh? Bukan masuk sekolah musleh, eh? tapi maknanya menjadi orang yang mengsolehkan orang. Ha, golongan mana? Okey, ada yang jawab seterusnya. Ada lagi? Yang lain ni okey kan? Tengah berfikir ke? Ke dah jam dah? Semua, Raptul Am, Sistema. Okey, kalau anda tanya, kalau kita buat ceramah umum, ada tak elemen-elemen yang kita meminta juga mereka jadi muslim? Ada tak? Ke tak ada? Ke tak sesuai? Dalam bahasa, ni bukan cakap word, guna word muslim eh. Maknanya mengajak dia macam para-para uh, suami sekalian kenalah make sure isteri tu tak aurat. Contohnya gitu kan. Ada kan? Pada kadarnya lah. So bila kita kata nak jadi orang soleh semua pun sekali. Nak jadi muslim pun semua. So soalan dia ialah apa yang kita targetkan dalam ni sebenarnya? Yang lain daripada yang luar. Hmm. apa yang sebenarnya kita target? Sebab kalau orang luar ni pun sebenarnya kita target dia jadi soleh dan dia mensolehkan orang lain. By default Tapi yang dalam ni Apa pula ha. Sebab tu yang Ada yang komen-komen tadi Macam Untuk sepatutnya Madu awam ni pun Dapat tempat Untuk dia membagi diri Apa semua tu kan uh, Of course lah Ada yang cerita pasal Lebih efisien semua tu Itu betul Tapi Kalau kita nak kata So ada, fungsi, ada benda yang special ke Dalam ni Yang tak ada di luar eh? Dan apa benda tu Now Kita dah cerita tadi Pasal khalifah eh? Now uh, Secara umum eh? Kalau kita serius Um, nak laksanakan tugas khalifah um, nak tak nak perlu kepada jamaah nak tak nak kena bina soft dan jundi juga, ni anda just bagi conclusion straight forward dulu eh. nak tak nak kena tarbiah khusus dengan sistem usrah ha, ni nak nak bagi gambaran link usrah ni apa kaitan dengan semua benda yang kita bincang eh. so kalau khalifah ni tadi hopefully uh, dengan gambar ni anda dah terbayang tadi kita bincang khalifah tu kena buat apa nak tak nak kalau nak settlekan satu dunia ni perlu ke berjemaah? Perlu berjemaah. Dia tak boleh buat seorang-seorang, dia tak boleh buat terpacah-pacah, tak tersusun, dia perlu ke berjemaah. Dan based on kalau kita yakin benda ni, dia akan timbul kat sini pula. Jemaah ni dia hasil daripada orang-orang yang duduk dalam saf. Kan? Uh, kalau kita baca surah As-Saf kan contohnya ataupun kita cakap luruskan saf. Luruskan saf ni hanya valid untuk solat berjemaah kan. Kalau kita solat sini-sini tak ada orang, eh saf, apa saf? Sengit-sengit ni kan. Tak ada apa kaitan dengan saf pula. Sof ni adalah isu berjemaah So dia kaitan eh. Uh, dan jundi eh. Uh, dan uh, nak, nak Dalam konteks apa yang Albana gagaskan Sistem usrah inilah yang membentuk ini uh, Untuk fulfill yang atas ni Untuk fulfill yang atas ni uh, Itu letak duduk ni eh. Similarly Kalau kita kata Siapa yang yakin dengan syahadatul haq Inilah tugas kita Kita kena settlekan semua benda dalam semua lapisan Nak tak nak kena perlu kebenaran jemaah juga Nak tak nak kena bina sof dan jundi Nak tak nak perlu dibina dalam sistem usrah. Sama similarly, siapa yang yakin tugas dia rahmatillah alamin, nak tak nak perlu kepada jemaah, nak tak nak perlu dibina soft, nak tak nak perlu kepada sistem usrah. So, in other words, nak tak nak kena usrah ataupun in other words, nak tak nak kena bina jundi juga adalah conclusion yang sama regardless of semua benda pembincangan tadi. Ini semua tugas-tugas kita. Akhirnya dia lead ke sini. Now, lihat kat sini ni statement ni of course dah mengandaikan antum faham apa kaitan usrah dengan bina jundi eh. Uh, so kat situlah lah. Uh, dan kita akan perincikan eh. Uh, of course kalau dia tak tak clear apa-apa, word Arab apa-apa benda -apa yang tiba-tiba ni apa maksud dia, boleh tanya eh. Kok lupa. Uh, jundi ni jundi ni kalau literal jadi tentera eh. Tapi kita bukan bayang tentera pegang senjata pistol apa semua tu. Dia tentera dari segi disiplinnya. Kan. Okey. Uh, so balik kepada soalan ni. Eh. Uh, so apakah jawapan kita? Now, kat sini lah pembincangan sejarah usrah. Baru baru nak masuk sejarah usrah ni. Kita tinggal berapa? 30 minit. Alright, siapa yang mulakan usrah? Soalan akan laju je lah. Um, dalam konteks kita, eh, bila kita cakap usrah ni, usrah dalam format ni yang kita jumpa sekarang, Hasan Al-Banna lah. Of course, ada yang kata kan dari uh, Arkham bin Abid Arkham. so, itu pun dia juga. Model yang dibawa tu dari situ eh. Um, dan kat situ eh, nak, nak jelaskan eh. Kalau Antum terbayang Arkham bin Abid Arkham punya rumah, dia orang buat apa kat dalam tu eh? Atau terbayang majlis ilmu ke Majlis tazkirah ke ha, Itu quite interesting eh? Sebab uh, Apa apa yang berlaku kadang Kita tahu rumah tu Tapi Apa yang dibuat Apa proses tu eh? Kalau antum antum tengok Apa yang berlaku kepada Sekejap eh Akan ada slide dia ke Tak apa Kita pergi dulu lah um, Dah cuba tengok masa ni Takut tak sempat Okay Apakah gerakan yang Al-Banna asaskan uh, Ikhwanul Muslimin eh um, Wa'idu tu dia punya slogan Dan rasa ada sekolah, sekolah yang ambil slogan tu eh. Dan apa yang nak dia capai So kita dah ada gambaran lah Dan bagaimana plan nak dia capai Ada gambaran tadi So ni pun kita bincang um, Just untuk di refresh um, Kalau untuk kerja yang besar tu Dia memerlukan individu yang hebat Memerlukan ramai Dan memerlukan disiplin amal jama'i Dan kerja timbuk Bagaimana benda ni dibina Dalam sistem yang Al-Banna gagaskan Dalam sistem usrah So Gambaran besar dia ialah Usrah melahirkan Satu meramaikan orang Satu mempau, meningkatkan kualiti Satu lagi melatih uh, Disiplin amal jemaah Atau amal berjemaah eh. Now mm, Metodologi perubahan yang strategic Effective dan sustainable So perbincangan dia Bila kita tahu kita nak capai Satu benda yang besar Satu perbincangan ialah Macam mana nak sustainably Sampai ke situ Buat sustainable ni, sustainable ni tak tahu semua faham ke tidak. Tapi maksudnya, ada jenis benda yang kita buat, dia tak tahan lama tau. Dia boleh jatuh balik. So, kita nak bina benda yang tahan lama dan dia akan terus naik. Dia bukan naik sekejap lalu tu turun balik. Um, nah, bila kita cakap pasal rahmatil alamin eh. Satu soalan. Kita tadi dah, dah bincang pasal gambaran rahmatil alamin. Kalau kita kata masih China masih buat macam tu, North Korea masih buat macam tu, Rohingya masih menghadapi benda tu. Belum tercapai rahmatil alamin eh. So, anda tanya antum. Adakah Nabi SAW berjaya mencapai rahmatul alamin? Ha, boleh jawab dengan pantas. Adakah Nabi SAW berjaya mencapai rahmatul alamin? Berjaya, berjaya. Betul eh? Macam mana antum kata berjaya? Masa masa Nabi SAW sebelum dia wafat, dah selesai ke semua rum parsi? Dah tak ada orang tertindas? Hmm. Macam mana? Masih tertangguh Apa yang tertangguh tu Maknanya tak berjaya lagi dah Belum pula So macam mana? So macam mana? Sebab mungkin ada orang kata macam Oh Rahmatan Lil Jazira Arab contohnya kan Sebab dia sampai satu-satu semenanjung Arab tu kan Mungkin lah tapi itu belum lah Lil Alamin tak so so that's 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 interesting fact eh? sebab kalau kita kata Nabi SAW diwafatkan uh, sebelum pun tercapai rahmatul alamin. Uh, so macam mana kita nak faham tugas Nabi selesai tapi hakikatnya begitu. Sebab memang tugas Nabi selesai. Tapi rahmat tapi kan Allah kata wa ma arsalnaka illa rahmatul alamin. So macam mana nak kata tugas Nabi selesai dalam keadaan masa Nabi wafat rahmatul alamin belum tercapai. Uh, that's interesting question. Sebab kalau kita faham benda ni, dan kita kena ada benchmark untuk kita juga sebelum kita mati, kita kena sampai level mana. Eh? Dipendekkan cerita, Nabi hanya diwafatkan setelah dakwah Rasul, uh, dakwah dia, dakwah Rasulullah SAW telah diwariskan kepada para sahabat yang tahu macam mana nak make sure benda tu tercapai. Dan mampu untuk make sure benda tu tercapai. Faham ke kejap itu? Sebab memang untuk sampai Ramadhan al ni, dia bukan satu generasi manusia. Uh, so, um, Nabi SAW dah establish para sahabat dengan kualiti mereka dan mereka know exactly apa yang patut mereka buat dan mereka mampu buat itulah menandakan tugas Nabi SAW selesai dan dia akan disambung oleh para sahabat dan disambung sama sama sambung, sambung eh. kalau kita faham begitu macam mana kita nak faham tugas kita eh? kan sebab kita akan mati tau kita akan mati sebelum sebelum tercapainya sebelum bebasnya anda tak tahulah berapa lama lagi China tu akan macam tu, North Korea macam tu, Rohingya ni kan. Adakah kita sempat tengok benda tu selesai? Palestin dengan Israel tu pun adakah kita sempat nak tengok dia selesai? ataupun dia berlaku lepas kita dah lama mati kan contohnya. Tapi macam mana kita nak make sure tugas kita tu selesai? Kita balik dalam keadaan tugas kita selesai. So ini benda yang penting eh. Kita kena establish generasi sebelum selepas kita yang know exactly apa nak kena buat, dia mampu buat. Maknanya kita dah tarbiah mereka, sampai settle dan dia orang tahu apa nak buat eh. ha, so itu elemen penting kalau kita nak kata bila kita bawa usrah eh, contohnya sebab dalam konteks ni uh, dia terkait direct dengan kalau yang bawa usrah dan kalau yang tak bawa usrah terkait dia juga lah maknanya apa yang anda, anda buat kan eh. tapi kalau kita dah dah sedia bawa kita kena bayangkan macam mana kita nak train orang yang kita bawa tu sampai kalau kita mati pun dia orang tahu apa nak kena buat dia akan lanjutkan perjuangan ini eh. Ha, so kalau dia hanya datang ikut usrah je lalu tak buat apa memang jauh lagi lah kan? Uh, of course kadang-kadang bukan salah dia memang semua orang bermula dekat situ kan kita lah macam mana nak trigger dia, supaya dia faham tugas dia sampai ber bersemangat sampai dia geti buat dan sebagainya ok um, kalau kita faham konteks ini baru kita akan faham eh? sebab Ana suka tanya juga perlu ke para sahabat ni lalui apa yang mereka lalui kalau mereka nak jadi soleh tak perlu ujian-ujian yang Allah bagi macam-macam tu untuk dia orang soleh sebab memang dia orang dah soleh tau tapi mereka hakikatnya mereka ditarbiah bukan untuk sekadar jadi soleh. Mereka ditarbiah untuk bawa dakwah Islam ke serata alam. Boleh faham konteks tu. Eh? Kenapakah? Kenapakah tarbiah para sahabat ni begitu perit, begitu dahsyat, begitu beratlah tarbiah mereka eh. Kita tak sempat nak hujah uh, syarah panjang-panjang pada petang ni. Tapi kalau kita tengok eh uh, berat. Kenapa? Adakah perlu untuk mereka jadi soleh lalu semua tu? Tak perlu eh. Mereka dah soleh dah sebelum lalu ujian tu pun. Isu dia ialah mereka bukan disiapkan untuk jadi soleh. Mereka disiapkan untuk bawa Islam ni, bawa dakwah ni supaya akan akhirnya tercapai rahmatan lil alamin tu. So kat situlah tarbiahnya begitu. So similar dengan kita eh. Kalau kita nak usrah ni untuk just kita jadi baik. Tak perlu sebenarnya. Tak perlu pun wajibkan daurah, tak perlu apa-apa ni. Sebab dia tak match. Benda ni semua kita akan perasan nanti hujung dia semuanya kenapa jadi gitu sebab dia nak train orang untuk bawa dakwah ni ke seluruh alam that's the purpose kalau kita just nak uh, majlis tazkirah nak memperingatkan kita supaya tak tergelincir dan sebagainya itu penting eh penting eh itu wajib pernah ada dalam setiap manusia tapi kalau just nak itu tak perlulah sistem usrah yang sampai sebegini kan dia tak memerlukan sistem usrah yang kenapa nak cakap apa eh kalau siapa ingat basing usrah tak datang daurah tu dia anggap kesalahan kan Uh, tak datang ke dia jadi macam kalau just untuk jadi baik tak yahlah sampai macam tu betul tak uh, so itu itu konteksnya eh? itu konteksnya now so konteksnya adalah tarbiah ni adalah untuk membina jundi dan kualiti jundi so kalau nak tanya eh, penting sangat ke bina jundi ni dan kenapa now siapa kenal figure ini Salahuddin Salahuddin Al-Ayubi. Kenal ke? Nah. Siapa kenal yang ni? Muhammad Al-Fatih. Kenal juga eh? Kenapa kita kenal dia orang eh? Dalam ramai-ramai manusia yang pernah hidup ni kenapa kita kenal dia orang? Apa? yang menyebabkan dia orang ni dikenali? Kita tak tahu kenapa tah. Sumbangan dia orang apa ha? Apa? Apa eh, eh, kejayaan dia orang agaknya? yang besar lah kalau Salahuddin Al-Ibi dan Muhammad Al-Fatih yang antara yang famous ni Salahuddin, Salahuddin Al-Ibi membebaskan Al-Aqsa kan Muhammad Al-Fatih ni membuka Konstantinopel kan so event yang besar tu kejayaan yang besar tu menyebabkan dia dikenali ya? now siapa tahu okay, ni, ni kita ambil contoh lah siapa tahu kisah ni Muhammad Al-Fatih macam ni dia boleh membuka Konstantinopel So kalau kita ni penting yang sama cumanya uh, cara pemeta apa uh, dia highlight benda yang berbeza. Eh. Tapi mere, uh, apa mere, nak masuk konsep ni dia diserang dari darat tu banyak dari darat ni tak dapat masuk eh tembok-tembok ni. Dari laut dia datang kat sini juga. Tapi laut ni bergelora eh. eh so susah nak tembus dan tembok ni. Laut yang tak bergelora yang tenang kat sini. Tapi nak masuk tak boleh sebab kat sini dipasang rantai eh. Dipasang rantai so kapal yang nak masuk tak boleh. Apa yang dia buat? Ha, siapa, tahu, siapa tahu cerita ni? Cerita yang agak famous tentang strategi Muhammad Al-Fatih. Untuk akhirnya terbuka kawasan depan. Walaupun kat peta ni ada dah. Uh, dia tulis something yang berkenaan strategi tu kan. Bawa kapal naik bukit. Yes. Bawa kapal naik. Siapa pernah dengar? Dan siapa tak pernah dengar? Okey, Apa yang dia buat ialah kapal-kapal ni dia tarik naik atas bukit. Bukan just naik atas bukit lah tu buat apa kan. Dia tarik naik atas bukit dan dia turun supaya dia masuk ke sini. Eh. Kan? Sebab dia nak serang daripada laut kat sini so, dia tarik naik atas bukit. Soalan dia, kalau nak tanya soalan macam ni eh. Kalau Al-Fatih, lead kita akan berjaya tak? Mama Muhammad, maksudnya, Mama Al-Fatih yang sama, dengan strategi yang sama, dengan brilliant yang sama, tapi di belakang dia bukan tentera dia yang ketika tu, tapi kita-kita inilah. Agaknya akan berlaku tak peristiwa ni? Dan kenapa? Tak, kenapa tak? Hmm, kenapa tak? Hmm. Nah, tarik kapal ni, anda anak masa pergi Istanbul dulu, anda pergi lah Museum Al-Fatih tu eh. Dia ukir dekat dinding tu, ramai-ramai tengah tarik kapal eh. Bukan benda yang senang eh. Ni, ni bukan kapal sampan tau. Bukan sampan kan. Kapal ni kapal perang kan. Maknanya nak tarik tu kalau dengan tali tu, Maknya uh, maknanya berdarah-darah lah kot tangan kan. Eh. Anda terbayang kalau kalau Muhammad Fatih yang hebat itu lead, tapi di belakangnya kita ada beberapa possibility yang anda tergambar Satu ialah ok semua ikhwah tarik kapal ni nak ke sini turun ke sana eh. Ha, inilah ketua kita ni bagi arahan tak logik. Kapal untuk air sebenarnya bukan untuk darat. Itu satulah. Ataupun kedua inilah dia dengan kan. Bukan tahu susah kita kan. Suka-suka je bagi arahan yang menyusahkan kita. Tak tahu dia kita ni penat. Itu satu lagi. Satu lagi yang lagi best, saya rasa yang lagi ramai ikhwah ya. Muhammad al Fatih dah sini. Mana mana ikhwah mana? Uh, on the way, on the way. Tak sampai lagi. Ha, tu lagi biasalah lah jadian. So, takkan jadi apa yang jadi yang begitu eh. so, itu menunjukkan eh. Ni just nak bagi contoh eh. Kita kenal Muhammad Al-Fatih. Kita kenal Sahaluddin al -Ubi. Tapi keberjayaan mereka kerana ada ribuan, ratus ribu di belakang mereka yang kualiti jundi. Jundi ni apa? Sama-sama nak tentera. Siapa pernah tengok cerita Pascal? Nak tengok Ini kalau nak cerita Melayu lah Cerita Pascal um, Kan ada masa yang uh, dia, dia, panggil tim dia kan Ada seorang tu tengah kat kedai makan kan uh, Dua orang Dua orang kat kedai makan Lepas dapat message Terus pergi kan Cium-cium dari isteri Terus pergi Ada seorang dah tunggu nak flight Eh nak flight ke eh? Nak apa Dengan tiket nak masuk Nak boarding kan Lepas dapat message oh, Terus Terus Call ni kan Lain kali dah Saya jumpa kan Maksudnya, it, itu kualiti jundi. Eh. Maksudnya, okay, buat ni sekarang. Buat. Eh. Terus sampai. Eh. Bukan, insyaAllah lah, insyaAllah. <laughs> insya InsyaAllah. InsyaAllah, seribu makna. Eh. So, kita kenal satu nama. Tapi kejayaan mereka didokong oleh di belakang mereka. Eh. Sebab, orang yang sama, kalau di belakangnya orang yang tak berkualiti macam kita, tak jadi benda-benda ni. So, kita kena faham benda tu. Eh. Dan, Usrah ni untuk meng-establish, mewujudkan ramai jundi-jundi di belakang. Tak kisahlah siapa yang akan naik. Yang akan memimpin yang Allah akan lantik sebagai pemimpin yang yang hebat nanti. Tetapi dia dia memulukan orang di belakangnya tu. Dan agama ini bukan agama magic eh. Nabi SAW pun membina para sahabat. Kan dia bukan nabi tu terbang macam Superman dan sebagainya. Dia dia seorang eh. So itu yang kita kena faham Dan sistem usrah melatih benda tu eh. Once kita faham itu yang dilatih oleh sistem usrah Baru kita akan make sense Kenapa sistem ni macam ni Kenapa sistem ni di-design in a certain way. Okay. Um, ni maritim amal. Secara ringkas. Um, apa kaitan dengan usrah? Eh? Now. Okay, kita mengejar masa nampaknya. Okay. Untuk membolehkan kita mengamalkan semua benda ni sampai ke atas. Dia memerlukan orang yang berkualiti yang hebat. Dan satu lagi, dia memerlukan uh, amal jama'i, teamwork yang hebat. Dan fungsi usrah kat mana? Fungsi usrah adalah melatihkan dua benda ni. Now, bila kita tengok sejarah sebab nama pun sejarah usrah, kita tengok sirah eh. Ni nampaknya nak kena anak kena Okey, kita tengoklah macam mana timing eh. Sama ada kita sempat rush ataupun sebahagiannya kita kena tolak ke malam. Now, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bila dapat wahyu, dia berdakwah eh. Berdakwah. Dakwah. Dakwah ni maknanya ajak daripada non-muslim dan, dan bukan Islam kepada Islam. So dalam masyarakat tu ada yang menerima Islam kan? Katalah sebahagian menerima Islam. Adakah dia biarkan je? Alhamdulillah Abu Bakar dan Islam Duduk baik-baik kat rumah eh? Ke macam mana? Ke ada proses seterusnya Dan kalau ada proses seterusnya Apa buktinya? Kan? Dan yang kita dah sebut tadi Salah satu bukti yang paling biasa orang sebut ialah uh, Maknanya Sorry Dia ada dakwah Mengajak kepada Islam Dan dia ada tarbiah Satu satu episod yang clear ialah uh, Di rumah Arkam bin Abi Arkam eh Arkam bin Abi, Arkam punya rumah Markas tu, itu satu Ada episod lain tak? Siapa pernah dengar bagaimana Umar masuk Islam? Dan apa kaitan dia? Dalam episod Umar masuk Islam tu Kan um, dia nak bunuh Nabi Tapi orang kata adik dia pun dah masuk Islam Adiknya Fatimah eh? Dan dia pergi ke rumah Fatimah, apa yang berlaku dalam rumah tu? Hmm. Apa yang berlaku Dalam rumah Fatimah dan suami dia tu lah Apa yang sedang berlaku? Hmm. Baca Quran. Dia baca seorang-seorang ke? Hmm. Siapa? hmm. Siapa yang ada kat situ? Hmm. Siapa yang ada bersama dengan Fatimah di situ? suami dia. Maknanya dia orang berdua eh. Ada yang lain daripada yang dia orang berdua ke? Hmm. ada adakah mereka berdua sahaja ataupun ada orang yang ketiga? Siapa yang menyorok dalam Tempat menyuruh tu lah. Amari ke apa tu. So, kalau kita tengok kisah tu eh. Uh, of course, Fatimah dengan dengan, dengan dengan suaminya lah. Tapi ada khabab kat situ kan. Apa dia buat kat situ eh? Kenapa dia ada kat rumah orang ni? So, kalau kita perasan. Nabi SAW assign sahabat. Sebab uh, rumah arkam dengan abang arkam ni markas eh. Maknanya yang dalam markas tu yang ditarbiah direct daripada Nabi, dia assign pula untuk pergi ke rumah-rumah secara rahsia tu. Kan dan salah satunya yang kisah ni terbongkar sebab Umar punya cerita tu. Kalau tak tak ada ketahui ya, sebab benda ni secara rahsia. Uh, Nabi SAW uh, ni ya? Maksudnya khabar sebab tu lepas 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 tu khabab yang bawa Umar pergi ke rumah Arkam bin Abi tu kan. Bila Umar nak masuk Islam eh. Uh, sebab kalau tak macam mana pula siapa pula yang bawa dia tu kan so khabab macam tu so khabab macam ni nakib macam tu eh? so kalau kita tengok kat sini indikasinya apa siapa yang mengikut usrah Nabi SAW di rumah harkam bin abid rekam dia dia assign untuk bawa usrah lain so kalau kita kata usrah kita kan macam rumah harkam bin abid rekam kena bawa lah usrah juga bukan kita mendengar dan tak bawa usrah eh? so tak boleh lah nak claim macam rumah harkam bin abid rekam kalau macam tu so, sebab dia ada sistem begitu eh dan orang yang ditarbiah dari Nabi SAW mentarbiah orang lain pula. So itu satu satu kisah yang terbongkar berita uh, khabab di rumah Fatimah itulah. Satu lagi kalau masa yang di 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 Madinah eh. uh, biasa kita biasa petik nama Musa bin Umar yang dihantar sebenarnya bersama seorang lagi sebenarnya. Uh, kan ada yang dah Islam ditarbiah di situ eh. Now, dipendekkan cerita Adakah masih berlaku benda ni masa zaman tabi'in dan tabi' tabi'in? Kan masih ada berlaku tarbiah. Hmm. Masa zaman masih ada. Kat mana? Ada boleh petik kat mana-mana yang berlaku benda macam tu. Benda yang sebegini. Dan seterusnya lah. Tabi'in, tabi'in tabi, -in, tabi, -tabi -in ni maknanya zaman tabi'in ni yang tak jumpa Nabi kan. Tabi'in tabi, -tabi yang lepas tu. Eh. Uh, Nah, kalau kita tengok zaman-zaman lepas tu eh, orang-orang yang hebat yang, yang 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 kita kenal yang lahir, dia dia jadi hebat ditarbiah oleh siapa eh? Umar Abdul Aziz, Imam Syafie ke. Kita akan perasan satu similarity eh. Kebanyakan mereka dilahir daripada family, betul tak? Kita perasan tak? Maknanya dia da, dari kecil dia dah dilatih begitu. Um, ni kita tak cakap yang dia pergi takhasus tu eh. Maknanya Imam Syafi'i pergi berguru lepas tu, tu kemudian. Tapi maknanya dia jadi orang yang hebat sehingga ada cerita-cerita yang besar tu. Dia dari dalam, dalam family. Eh. Uh, so kalau um, ideanya begitu, eh. ideanya maksudnya. Nabi SAW sebab dia, dia berdakwah kepada orang yang family of course bukan Islam lah. Dia membentuk para sahabat. Dan bila para sahabat dengan sahabat ber, berkahwin, benda tu dia settle kat dalam rumah tak? Kenapa pula dia nak tunggu orang lain tarbihan anak dia kan? sebab so, dia, dia orang dah faham kan berbeza dengan dia orang dulu eh so kita kena cuba emulate benda tu eh macam kita kita ni wallah oh lah, kebanyakan kita anak anak ikhwah juga kan? tapi maksudnya bila kita melihat ke depan sepatutnya kita yang dah faham dengan pasangan kita yang dah faham menyetelkan anak kita lah dari awal sepatutnya uh, usrah eh ni ni dari segi term usrah lah um, keluarga kan now apa yang berlaku kini? Masih ada tak benda ni? Masih function tak keluarga macam ni? Ke keluarga ni dah, jadi, dah jadi lain kan? Uh, so mungkin dah jadi lain eh. Uh, tapi tak tahu korang kenal tak kartun ni. Uh, maknanya keluarga dia dah jadi dah jadi gitulah. Uh, bukan jadi lagi keluarga macam ni. So terpaksalah akhirnya macam bila kita siapa yang nak jaga anak-anak ni? Siapa yang nak terbiah anak ni? Datanglah seorang yang bukan ayah dia Uh, jadi lah family swasta ataupun usrah yang kita lalu sekarang ni kan uh, so uh, dan itulah uh, pendek cerita Hasan al-Banna mengestablish sistem usrah akhirnya lahirlah jundi-jundi dan dakwah tersebar ke serata dunia eh. now ni just nak bagi gambaran sorotan sirah eh apa yang berlaku dan apa yang nabi buat dan bagaimana kronologinya sampai sekarang eh uh, so uh, ini dalam aspek dalam especially dalam salah satu aspek uh, bila kita terbiar untuk menjadi seorang muslimlah em um, now um, macam ni dekat eh kita, sebab dia kita, kalau kita perasan ada dua sisi tadi kan satu ialah menjadi individu yang hebat yang perlu ada satu lagi ialah melatih amal jama'i melatih berjama'ah melatih uh, disiplin teamwork kat, uh, yang tu pula kat mana berlaku eh so kalau kita tengok balik sirah dalam fasa apa yang Nabi Muhammad SAW buat eh? so aspek-aspek ini melatih kedua-duanya macam kita kata rumah Arkam bin Arkam contohnya dia membina orang tu pada masa sama menyusun orang tu ha, so terbina lah aspek kedua-dua aspek kat situ eh? kalau masa zaman tabi tabi ni usrah ni melahirkan aspek yang pertama ni tau tapi ada persoalan yang kat sini ni berlaku kat mana eh? aspek uh, amal jamak of course yang lepas ni uh, Albana establish eh, dalam sistem usrahnya. Nah, untuk jawab kat sini, kalau orang, ada orang tertanya lah, so macam mana nak fit in? Sebenarnya, benda ni settle dalam masyarakat sebab masyarakat dipimpin oleh khalifah. Atau faham ke begitu? Dia sama macam fasa, kalau kita perasan eh, benda ni, benda ni sebelum hijrah eh. Betul tak? Mahal kambing abad rekam, musab uh, dihantar ni. So, lepas hijrah, bila negara Islam tu telah terbina dia berlaku dalam masyarakat Nabi Nabi ada semua orang je dia tak perlu dah nak bersorok-sorok macam rumah Arkham bin Abi Arkham dan sebagainya so dia, dia dalam dia berlaku dalam masyarakat so basically dia beginilah dia format ini maknanya Nabi SAW sebagai khalifah mentarbiah al jama'i tu dalam masyarakat semua masyarakat adalah anggota jemaah Nabi SAW eh. dan uh, of course yang aspek-aspek asasi tu kalau kita kata yang generasi selepas tu berlaku dalam family kita nak kena faham sekarang dua-dua aspek ni dia yang yang ni dah tak yang unsur ni belum ada lagi ya. sebab tu dia dia berlaku dalam sistem usrah both aspek satu hari nanti wallah alam bila bila akan tertegak balik something yang mengambil unsur khalifah ni maka ketika itu unsur melati amal jamaah itu dah akan berlaku dalam dalam masyarakat eh ya. maknanya sebab ketua pemimpin negaralah pemimpin umat Islam kan sekarang ni belum lagi kan Okey, itu just nak bagi gambaran mana letaknya uh, usrah ni dia ambil peranan apa yang sebelum tu eh. So bila kita nak nak kata essence dia tu uh, merujuk kepada yang sebelah sebelum tu. Eh. Now, um, okey tinggal 3 minit eh macam ni kita nak ni. Eh. Satu benda, um, okey nak cerita ke benda ni mm kita skip lah kot ni. Eh. Sebab so, benda ni nak cerita dia ambil masa sikit. Okey. Um tapi poin dekat sini ialah kalau antum tahu lah kalau antum pernah dengar. Uh, kalau anda tanya, antum tahu tak? Uh, Al-Banna bila dia berdakwah dan mengestablish ikhwan bilakah usrah tu start? Pada tahun ke berapa setelah dia start berdakwah eh. Uh, dan ramai orang ingat start awal eh tapi sebenarnya start lambat dan kita kena, kita kena faham kenapa benda tu berlaku, berlaku begitu eh. Uh, dan macam kita tengok tadi pun dah memberi hint eh sebenarnya dia orang tu semua menjadi pandakwah dulu sebelum diusrahkan ha, kalau kita nak faham kronologi, kronologi dia um, okay. apa makna dua perkataan ni Okey, mungkin kita akan end dekat on this note lah kot sebelum kita transition maknanya baki pada sesi ni kita akan bawa ke sesi malam eh. Um. usrah kalau kita tanya Syekh google eh. kalau kita google translate usrah ni kita akan jumpa word family tu kita dah tahu eh. bila kita sebut family kita tergambar family lah kan keluarga Siapa family dengan word ni? Katibah. Okey, kenapa nak tanya benda ni? Sebab um kalau kita tengok sejarah ikhwan, sebelum usrah dia katibah dulu. Maknanya dia uh, Albana establish katibah, sistem katibah. Lepas tu baru sistem katibah tu dia transform kepada sistem usrah selepasnya. Siapa biasa word, siapa biasa dengan word ni? Katibah. Dan boleh agak tak maksud dia? Hmm, boleh agak maksud dia. Sekarang ni of course kita ada program Katibah eh. Hmm. Tapi boleh agak tak Katibah ni sebenarnya kalau kita Google Translate dia masuk apa? Dan boleh try je pun. Kalau kita cuba maksudnya battalion eh. Maksudnya battalion. Bila kita sebut battalion, kita tergambar apa? Kita tergambar mungkin kita kan tentera lah kan dan kalau just nak word-word yang ada ni ni level-level uh, kumpulan tentera eh. squad yang paling kecil atau platoon ni US lah company battalion regiment ataupun brigade division and so on panjang lah ke atas ni eh. now dia, dia, quite interesting eh bila Albana gagaskan usrah dan katibah dan kita tengok maksud dia usrah ni family katibah ni battalion so adakah kita tengah bercakap tentang wasilah sebenarnya word, word ni bukan buat program kan betul tak word ni sebenarnya ialah kita sedang bercakap tentang tanzim so itu yang sebenarnya asal-asal usul ha, ni nak cerita historical sikit usul asal usul terciptanya usrah ni dia bukan cakap pasal program sebenarnya dia cakap pasal tanzim tanzim ni struktur manusia lah struktur organisasi kan ha, so maksudnya Um, usrah tu salah satu struktur struktur yang paling kecil dia ada usrah tu ada katibah and so on yang kita akan bincang lebih detail insyaAllah malam nanti rasanya. uh, so uh, ini ni just nak memberi gambaran supaya kita tahu oh okay sebab selama ni anda rasa kebanyakan kita bila kita sebut buat usrah bila kita sebut buat katibah kita terbayang program tau sedangkan itu bukannya program tu salah satu elemen benda ni tapi bila, bila dia cakap pasal sebab tu kalau nak bagi konteks eh anak okay, okey dah terlajak seminit tapi just nak ni. Eh. Antum perasan kan rukun usrah apa? Rukun usrah apa? Ta'aruf, tafahum, takaful eh. Pernah dengar? Kan? Rukun usrah, ta'aruf, tafahum, takaful. Benda tu hanya make sense kalau kita faham dalam konteks ini. Sebab anda dulu saya tanya juga, kenapa rukun usrah tu bukan tilawah, lepas tu tafsir, lepas tu hadis. Kan itu yang kita buat tiap minggu kan? kenapa pula, bila pula ta'aruf, ta'fahum, ta'kaful tu dia kenapa, sebab usrah tu bukan program usrah tu adalah kumpulan manusia itu so establishnya sebab tu dia punya tunjang dia ialah ta'aruf, ta'fahum, ta'kaful kalau tak dia tolong menolong antara kumpulan itu tak layaklah dia gelar keluarga kan dia macam tu so, dia jadi program je lah dia jadi program. so apa yang dia establish sebagaimana apa yang dia establish oleh Nabi SAW eh? Nabi buat program ke? Ke bila kita tahu di Madinah kan dia mempersatukan Muhajirin dan Ansar. Itulah ceritanya. Tanzim eh. Manusia dan manusia menjadi satu satu tim. Ha, dan kita kena faham usrah ni itu kerja dia. Dia akan jadikan kita satu tim. Kalau kita tak jadi satu tim dengan usrah mate kita, kita macam stranger yang sekadar datang duduk mendengar seminggu sekali. Itu bukan dia. Itu bukan dia. Wallah alam. So sebab anda dah terlajak 2 minit, anda tak boleh nak panjangkan lagi. So kita akan sambung perbincangan ke malam ni. Tapi at least anda harap as of now antum dah nampak kita belum jawab eh macam ni usrah ni um, tentang persoalan-persoalan tadi dan konteks macam mana dia actually fulfill apa yang diperlukan tapi at least at, at this point antum dah dah clear oh usrah dan apa semua ni kita lebih bercakap tentang structure structure kita disusun untuk mencapai objektif yang besar uh, wallahu alam so ana tak panjangkan lagi minta maaf dah 2 minit ni sampai 4.30 dengan kau sana so ana dah 2 minit terlajak saya kembalikan kepada MC insyaallah